Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramai orang tanya saya macam mana cara nak buat iklan Facebook Ads hanya gunakan telefon. Biasalah kita ada kekangan, betul tak? Kadang-kadang tak ada masa dengan depan laptop, ataupun ada orang tu memang laptop pun tak ada. Semua benda dia nak buat menggunakan telefon. Jadi video ini khas untuk anda saya buat. Nama saya Dzulfaqar Hashim. Saya banyak kongsikan video-video berkenaan dengan digital marketing, berkenaan dengan Facebook, Instagram di channel YouTube saya. Jangan lupa untuk subscribe. Kat sini saya nak share ada beberapa benda yang kita perlukan untuk kita buat Facebook ad guna telefon. Antaranya yang pertama, kita kena ada telefon yang kita boleh install apps. Semestinya telefon yang kita pakai sekarang pun boleh install apa-apa apps, betul tak? Yang kedua, kita kena ada akaun Facebook. Nombor 3, kita kena ada Facebook fanpage. Dan nombor 4, kita kena ada adalah posting. Post mana yang kita nak run FB Ads. Sebagai contoh, saya nak jual tudung, saya nak jual baju, saya nak jual penapis air. Okay, post-post yang kita nak promote something, kita nak jual tu kena ada di fanpage. Siap-siap, kena ada copywriting, kena ada gambar ataupun video. Dan seterusnya, yang kita perlukan, benda ni sangat-sangat penting untuk setting iklan Facebook Ad menggunakan telefon adalah application yang dinamakan Facebook Ads Manager. Okay, so seperti yang kita tengok kat skrin sekarang. Okay, yang kita tengok kat skrin sekarang, ini kita namakan dia adalah Facebook Advert Manager. Software ni kita kena install dulu kat telefon supaya kita boleh guna dia untuk setting iklan. Okay, so saya akan download software ni sekarang. Pergi dekat Play Store ataupun App Store, cari nama Facebook Advert Manager dan kita akan download dia. Bila kita dah siap download apps ni, nama dia Facebook Advert Manager tadi, kita akan open dia dan kita akan login gunakan akaun Facebook yang kita nak run Facebook Ads. Okay, sebagai contoh dan situasi saya akan open dia. Lepas tu dia minta saya masukkan email dan juga password. Ada dalam certain case, kita tak perlu masukkan email dengan password. Dia dah automatic detect Facebook yang kita tengah login. Tapi dalam certain case, dia suruh kita masukkan balik. Dia suruh kita login balik. So apa yang kena buat adalah kita just masukkan sahaja apa email yang kita pakai dan apa password yang kita pakai untuk akaun Facebook yang kita nak run ads tu tadi. Okay, saya akan login dulu. Bila kita dah berjaya login, kita akan nampak paparan macam ni. Seperti yang kita nampak kat skrin. Paparan macam ni. Paparan ni dia akan tunjuk kita apa fungsi apps ni saja. So apa yang kita nak buat, just tekan get started sahaja di sini dan tekan pada OK. Alright, allow pada notification. Kalau keluar pop-up untuk checklist, abaikan. Alright, so kita dah ready dah. Apps nama dia Facebook Advert Manager untuk kita run FB Ads. Alright, bila apps ni dah ready, kita kena pastikan juga macam saya cakap tadi, posting kita kena ready di Facebook page. Sebagai contoh, saya akan gunakan page Bumbu Agency dekat sini. Dekat page Bumbu Agency memang dah ada posting-posting yang dah ready untuk saya buat ads. Alright, sekarang ni kita teruskan. Daripada sini, macam mana kita nak mula setting iklan. Alright, daripada sini interface dia kemungkinan berbeza sedikit daripada Facebook untuk iPhone ataupun Facebook untuk Android. Kalau tak silap saya, untuk Android, dia button create ad dia ada pop-up warna hijau kat bawah sebelah kanan telefon. Itu untuk Android. Kalau untuk iPhone pula, dia ada button nama dia create ad. Sebelah button home ni ada button create ads. Kita akan tekan pada create ads. Okay, seperti yang kita nampak kat skrin sekarang. Daripada sini, Facebook sediakan beberapa objektif yang kita boleh pilih untuk kita setting iklan. Okay, sebelum saya masuk bahagian objektif, saya nak terangkan dulu berkenaan dengan bayaran. Facebook akan charge kita bila kita buat Facebook Ads. Ibarat macam kita upah orang untuk orang edar flyers, untuk orang promotekan kita punya bisnes. Facebook memang akan charge. Macam mana Facebook charge? Dia tak ada fixed amount. Facebook charge kita tak ada fixed amount, tapi dia charge mengikut iklan yang kita buat. Normally Facebook dia charge kita by impression lah. Berapa kali dia buat kerja, dia akan charge kita. Macam tu lebih kurang. Macam mana Facebook sedut duit kita? Okay, ini soalan yang paling famous. Facebook ada dua jenis cara pembayaran untuk kita bayar Facebook. Okay, sebelum saya masuk topik berkenaan dengan objektif ni, topik pembayaran sekarang, saya nak explain tentang cara untuk bayar Facebook Ads. Facebook ada dua jenis cara pembayaran. Yang pertama, Facebook sediakan kaedah top up. Dia ibarat macam kita reload prepaid telefon. Kita kena masukkan duit dalam akaun Facebook.
Facebook akan gunakan untuk run iklan. Itu cara pembayaran pertama. Cara pembayaran nombor 2 pula, kita panggil dia menggunakan kaedah auto debit, di mana kita akan masukkan detail kad bank kita, kad kredit ataupun kad ATM, kad debit. Facebook akan sedut duit kita hujung bulan ataupun bila masa yang dia perlukan. So terpulang pada tuan-puan nak pakai kaedah yang mana. Kalau tanya saya suka pakai kaedah auto debit sebab senang, tak payah nak top up. Tapi ada orang dia rasa macam kurang yakin ataupun masih nak bertatih lagi buat Facebook ad, dia suka pakai kaedah top up. Cuma suka untuk saya ingatkan, once kita dah pilih salah satu, kita pilih kaedah top up ataupun kaedah auto debit, kita kena ingat kita dah tak boleh tukar dah cara pembayaran untuk akaun itu. Okey, setakat ni jelas Kalau jelas, kita akan teruskan kepada fungsi objektif. Facebook ada sediakan beberapa pilihan objektif. Actually sekarang nak setting Facebook ad guna telefon ataupun guna laptop lebih kurang dah. Okey, tak banyak sangat dah beza dia. Okey, kalau rasa macam susah nak pakai laptop, terus guna telefon, senang. Facebook sediakan post engagement. Post engagement bermaksud kita buat iklan, kita nak dapatkan like, nak dapatkan komen, nak dapatkan share. Itu maksud post engagement. Nombor 2, Facebook sediakan video views. Video views bermaksud kalau kita ada video 30 saat ke, 1 minit ke, 30 minit ke kan, kita nak suruh orang tonton selama mungkin video kita tu, kita kena pakai objektif video views. Nombor 3, website traffic. Website traffic bermaksud kalau kita ada website, kita ada blog, kita nak hantar audience daripada Facebook pergi ke tempat tu. Ataupun kita nak pakai nak suruh orang WhatsApp kita nak hantar audience daripada Facebook pergi kat WhatsApp, kita boleh pakai website traffic. Seterusnya ada reach. Reach ni apa dia? Reach ni bermaksud kita buat iklan, kita nak suruh orang nampak kita punya poster, kita nak suruh orang nampak kita punya iklan. Itu kita kena gunakan reach. Okey. Seterusnya adalah messages ni. Messages ni bermaksud kita buat iklan, kita nak suruh orang message kita dekat Facebook page. Itu kena guna objektif message. Dalam situasi kita nak suruh prospek contact kita dulu, nak suruh prospek tinggalkan nombor telefon, kita boleh pakai objektif message. Seterusnya adalah page like. Page like tak lain tak bukan iaitu untuk dapatkan like pada kita punya page. Dan seterusnya last kali itu kita panggil dia event response. Event response ni kalau kita ada event, kita nak dapatkan attendee untuk kita punya event, attendance nak dapatkan peserta untuk join kita punya event, kita boleh gunakan event response. Alright, so dalam tutorial kali ini saya nak tunjuk paling simple, kita akan buat menggunakan objektif post engagement ataupun nama lain dia adalah boost post. Okay, so tanpa melengahkan masa, saya akan tunjuk dalam tutorial kali ini menggunakan objektif post engagement. Okay. Post engagement ni dia ada banyak fungsi sebenarnya. Nombor 1, kita nak dapatkan like, komen dan share pada kita punya post, boleh. Kita nak suruh orang tinggalkan nombor telefon dekat komen, boleh. Kita nak suruh orang WhatsApp, boleh. Dia sebenarnya multi purpose punya objektif. So dan dia juga antara objektif yang paling senang untuk digunakan. Okay, so sekarang ni saya akan klik pada post engagement. Okay, kita tengok kat skrin sekarang. Apa yang kita nampak kat sini sekarang adalah kita berada di bahagian select post. Kita kena select dulu dekat page kita tu post mana yang kita nak pakai. Ataupun kalau kita masih belum ada posting di fan page untuk kita buat ads, kita boleh terus create post dekat sini dengan klik pada button create post dekat atas. Alright, so dalam situasi saya nak select post yang dah ada dekat page dan post tu adalah ini. Ini adalah post dia yang saya nak pakai dan saya akan tekan next. Okay, iPhone dekat atas next dia, mungkin Android dekat bawah. Okay, so klik pada next. Sekarang kita berada di dalam segmen audience. Dekat sinilah kita kena setting, kita nak target iklan kita tu dekat mana, ataupun kita nak target iklan kita tu kat siapa. Facebook ada sediakan pilihan, antaranya adalah kita nak tembak iklan kepada orang yang like kita punya page, boleh. Ataupun orang yang like page kita dan kawan-kawan Facebook dia pun boleh. Seterusnya adalah retarget. Ini best. Okay, ini ada function retarget. Kita nak tembak iklan kita kepada siapa-siapa saja yang pernah engage, like, komen, share, klik dekat kita punya page. Itu kita boleh pakai pada yang warna orange tu. Dan last kali kita boleh retarget kepada people who engage with your ads or post. Bermaksud kalau kita pernah run FB ad ataupun IG ad sebelum ni, kita boleh
retarget balik iklan kita nak buat sekarang ni kepada mereka yang pernah engage dengan iklan-iklan kita sahaja. Kalau dia orang masuk secara organik dekat kita punya page, dia nampak daripada kawan-kawan dia share ke, itu bukan dikira ads, itu dikira organik. So sekarang ni dalam situasi saya tak nak pakai semua 4 ni. Saya nak pilih pada create new audience. Okay, saya akan klik pada create new audience. Dia akan keluar pop up new audience ni. Dekat sinilah kita akan isi apa? Kita akan isi location kat mana, kita akan isi umur berapa, kita nak isi gender lelaki ke perempuan, dan last kali kita boleh ada advanced option untuk kita setting language. Alright, so saya akan tunjuk step by step. Dekat include this location, saya akan masukkan lokasi yang saya nak. So contoh saya nak masukkan lokasi Malaysia. Saya type Malaysia dan saya akan pilih mana satu yang saya nak pakai. Okey, Malaysia, saya akan pilih pada Malaysia country ni. Saya tekan update, okey, dan tekan tick dekat atas sebelah kanan. Okey, settle untuk bahagian location. Seterusnya pergi pada bahagian umur. Saya nak jual tudung sebagai contoh kan. Nak jual tudung. Tudung ni selalunya orang umur 20-an sampai 30-an mungkin pakai saya punya tudung. Kenal dulu kita punya customer, siapa bakal customer kita, baru kita boleh setting dengan bagus kat sini. Gender pula, disebabkan saya jual tudung, saya akan isi woman saja dekat sini. Dan last kali dekat advanced option, saya akan klik dia. Languages, saya akan isi apa dekat sini? Saya akan isi Malay saja, ataupun saya biarkan kosong pun boleh dekat sini, tak ada masalah. Okey, so dah siap language, tekan close. Sekarang ni saya dah siap setting audience. Alright, so senang kan pakai telefon, tak complicated macam pakai laptop lah. Okey, so bila dah siap setting audience, tekan saja pada tick ke atas sebelah kanan tu, tekan tick dia, dan kita akan tekan next untuk kita pergi kepada budget and schedule. Dekat sini pastikan kalau anda first time buat FB ad, pastikan currency kita pilih Malaysia Ringgit dan time zone kita pilih Asia Kuala Lumpur. Okey, itu sangat-sangat penting. So saya akan set sekarang currency, saya tekan select Malaysia Ringgit. Betul. Saya akan turun tukar pada time zone. Saya tengok time zone Kuala Lumpur pun dah betul. Okey, dah settle kat sini. Seterusnya pergi pada campaign budget. Berapa budget kita nak kena letak? Okay, kalau tanya saya, untuk try lah nak bagi orang nampak je ke iklan kan, letak RM10 sehari pun boleh. Tapi kalau fokus kita nak dapatkan prospek, tolong letak minimum RM30 sehari. Okay, minimum RM30 sehari kalau kita fokus nak dapatkan prospek. Minimum kalau nak tahu letak lagi besar amount lagi bagus. Kalau konten kita tadi tu menarik dekat page, InsyaAllah lagi senang prospek nak datang dekat kita punya iklan. Alright, so seterusnya kita akan pergi kepada schedule. Kat schedule ni saya suka untuk run ad continuously, macam yang dia dah sarankan dekat sini. Tapi kalau dalam situasi anda nak set bila iklan ni tamat, tutup dia dan pilih berapa hari kita nak iklan kita ni tamat. So contoh saya nak 5 hari iklan saya tamat, dan saya settle dah dekat sini. Okay, dekat bawah tu dia ada tulis dah, your ad will run until 12th of August. You will spend up to RM150. Okay, itu anggaran Facebook dah bagi berapa kita akan spend selama 5 hari yang kita set ni. Okay, jelas setakat ni. Seterusnya kita tekan next ke atas. Kita akan pergi ke review order. Ini adalah segmen last kali. Kita akan review dulu iklan yang kita setting tadi. Adakah betul? Adakah kita puas hati? Adakah benda yang kita tersilap buat ke? Kita akan betulkan balik. Dekat sini juga kita ada satu segmen kita boleh pilih placement. Okay, kita boleh set iklan kita ni, kita nak keluar kat placement mana. Sebagai contoh, saya akan klik pada placement ni. Okay, Facebook sarankan kita pakai automatic placement. Automatic maksud dia bukan semua placement tau, tapi placement yang Facebook anggap bagus untuk iklan kita. Okay, kalau tanya saya akan pakai automatic placement saja, settle. Tapi dalam situasi anda nak target kepada mobile sahaja, kita kena pilih dekat sini device type. Kita akan tutup desktop dan kita akan pilih mobile saja. Itu contoh situasi lah. Tapi kalau tanya saya pakai automatic placement pun dah okey dah. Okay, sekarang ni settle kat placement, tekan tick dekat atas. Scroll ke bawah sekali. Ini adalah sampel iklan yang prospek akan nampak. Dia akan nampak sponsor dekat bawah tu. Ada tulis sponsor. Dan kat bawah kita boleh tengok balik berapa currency kita, time zone, budget kita, semua review balik. Dan last kali, kalau ini adalah first time anda nak buat FB ad,
kena ada payment method. Okay, dalam situasi saya tak ada payment method lagi. Dia keluar add a payment method to your account. Kalau kat bahagian last kali ni, payment method, kalau kat bahagian payment method ni dia keluar macam ni, iaitu add a payment method to your account. Ini bermaksud anda first time buat FB Ads. Kalau first time buat FB Ads, kena tambah payment method dulu dalam FB Ads sebelum run FB Ads. Okay, so cara dia adalah tekan je pada save kat sini atas ni, save as draft. Lepas tu terus pergi ke bahagian setting dan dekat atas ni kita klik pada payment method. Dekat sini kita boleh pilih masukkan card bank kita dekat sini. Add a card, kita masukkan nombor card kita dan juga nama pada card, masukkan nombor card, masukkan expired date dan juga security code dan tekan save. Barulah kita boleh tekan place order dekat dekat kita punya setting ads tadi. Okay, so bila kita tekan place order, settle kita punya iklan. Okay, seterusnya apa yang kita nak buat? Bila kita dah tekan place order tadi, iklan kita akan masuk ke dalam status in review. Selalunya in review kalau first time kita buat FB Ads, ambil masa sikit. Kadang-kadang ambil masa sejam, kadang-kadang ambil masa 3 jam, kadang-kadang ambil masa sampai setengah hari. Okay, in review sebab kita first time buat iklan. So bila dah habis in review, akan ada dua situasi. Sama ada salah satu, kemungkinan iklan kita approve. Iklan kita akan keluar aktif kalau iklan kita approve. Kalau iklan kita tak approve, dia akan keluar rejected. Rejected bermaksud kita ada something yang kita buat tu salah, ataupun ada something yang kita buat tu Facebook tak suka, sebab tu dia reject kita punya iklan. So itu yang kita nak kena belajar lebih lanjut, apa yang Facebook suka, apa yang Facebook tak suka. Selalunya Facebook tak suka, formula dia senang je. Facebook tak suka kita buat something yang boleh menyebabkan orang keluar, orang tak nak duduk kat Facebook. Selalunya kita gunakan bahasa-bahasa kesat, kita gunakan gambar-gambar yang menyakitkan hati orang, gambar-gambar yang sensitif kan. Itu antara Facebook tak sukalah, benda Facebook tak suka. Okay, so saya harap video kali ni dapat bantu anda kat luar sana yang tanya saya macam mana nak setting iklan menggunakan telefon. Kalau ada apa-apa soalan, ada apa-apa masalah, ada apa-apa pertanyaan, boleh terus tanya dekat ruangan komen kat bawah. Saya akan cuba respon sebaik mungkin dan saya akan cuba bantu sebaik mungkin. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi dalam video tutorial saya yang seterusnya. Jangan lupa untuk share dan juga subscribe saya punya channel. Assalamualaikum.